Untuk pemilu 2024 Prabowo datang lagi dengan kempen beliau sebagai calon presiden Indonesia dan berganding dengan Gibran Rakabuming Raka anak sulung Jokowi sebagai naik presiden. Akhirnya Prabowo dengan Gibran menang dalam pemilu 2024 dengan majoriti 58% undian. Walau bagaimanapun keputusan pilihan raya tersebut telah dicabar oleh dua calon presiden yang tewas iaitu Anies Baswedan dan Ganjar Pranowo. Assalamualaikum dan salam Melaka bersejarah. Alhamdulillah kita dipanjangkan umur untuk berjumpa lagi dalam video hari ini. Aku tak tahu le korang tahu ke tak yang negara jiran kita dah dapat presiden baru dalam Pilpres 2024 atau nama rasminya Pemilihan Umum Presiden Indonesia 2024. Selama ni kita kenal Presiden Jokowi je kan? Jadi hari ni aku rasa tertarik nak kongsikan secara ringkas tentang Presiden baru Republik Indonesia yang bakal mengangkat sumpah tak lama lagi iaitu Prabowo Subianto. Prabowo Subianto Jojo Hadikusumo dilahirkan pada 17 Oktober 1951. Beliau ni anak ketiga daripada empat orang adik beradik. Dua orang kakak beliau bernama Biatiningsih Miderawati dan Mariani Ekowati. Adik lelaki beliau pula bernama Hashim Jojo Hadikusumo Ayah beliau bernama Sumitro Jojo Hadikusumo yang berasal dari Kebumen Jawa Tengah. Ayah beliau ni seorang pakar ekonomi dan ahli politik Parti Sosialis Indonesia Masa zaman Soekarno, ayah beliau pernah jadi Menteri Kewangan dan Menteri perdagangan masa zaman Soeharto. Ibu beliau bernama Dora Mary Sigar seorang Kristian Protestan yang berasal dari Sulawesi Utara. Datuk beliau pula bernama Margono Jojo Hadi Kusumo, pengasas kepada Bank Negara Indonesia. Beliau juga salah seorang anggota Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia dan pernah jadi Ketua Dewan Pertimbangan Agung yang pertama. Dewan Pertimbangan ni kira macam majlis penasihat negara lah untuk Presiden Indonesia. So, kalau kita tengok, background Prabowo ni bukan biasa-biasa. Prabowo ni kira dah generasi ketiga berturut-turut duduk dalam pentadbiran tertinggi kerajaan Indonesia. Zaman muda Prabowo ni banyak habis dekat luar negara sebab ayah beliau terlibat dalam gerakan untuk menentang kerajaan yang dipimpin oleh Soekarno. Beliau pernah sekolah dekat Victoria Institution Kuala Lumpur, Zurich International School Switzerland dan The American School London. Sebab tu Prabowo ni fasih banyak bahasa. Jawa, Indonesia, English, Belanda, Perancis dengan Jerman. Lepas Soekarno jatuh dan diganti dengan Soeharto, family beliau balik semula ke Indonesia Indonesia. Bila dah balik Indonesia dengan nasihat daripada ayah beliau, Prabowo masuk Akademi Ketenteraan dekat Magelang, Jawa Tengah pada tahun 1970. Tambah pula, salah seorang idola Prabowo ni ialah Mustafa Kemal Atatürk. Kemudian, beliau menamatkan pembelajaran dan latihan pada tahun 1974. Pada tahun 1976, beliau memulakan kerjaya sebagai Lieutenant 2 dalam Tentara Nasional Indonesia, TNI. Start daripada itu, sampai le tahun 1985, beliau bertugas dekat Pasukan Komando Sandi Yuda atau sekarang dikenali sebagai komando pasukan khusus. Beliau banyak terlibat dengan pelbagai operasi ketenteraan termasuk operasi untuk tangkap Nicolau Dos Reis Lobato, bekas presiden Timor Leste pada tahun 1978 dan operasi Mappen Duma pada tahun 1996. Pada 20 Mac 1998, Prabowo dilantik jadi panglima komando cadangan strategis angkatan darat. Baru 2 bulan jadi panglima, berlakunya rusuhan pada bulan Mei 1998 dekat Indonesia, terutamanya dekat Medan, Jakarta dan Kota Surakarta. Rusuhan ini yang menyebabkan Presiden Suharto letak jawatan dan digantikan dengan B.J. Habibie. Tak lama lepas B.J. Habibie naik jadi presiden, Prabowo diberhentikan dari tentera sebab ada urut-urut yang mengatakan Prabowo ni nak buat kudeta dekat kerajaan Habibie sebab Prabowo ni menantu Suharto. Tambah pula dewan kehormatan pewira putuskan yang Prabowo ni bersalah sebab pergi culik 13 orang aktivis anti-Suharto yang terlibat dalam rusuhan Mei 1998. Walau bagaimanapun Prabowo menafikan segala tuduhan dan mengatakan beliau telah dijadikan kambing hitam oleh pihak-pihak tertentu. Untuk mengelakkan lebih banyak kontroversi, beliau putuskan untuk berhijrah ke Jordan. Masa dekat Jordan ni lah, beliau berkenalan dan berkawan dengan Raja Jordan iaitu Raja Abdullah II. Lepas dah keluar dari tentera, Prabowo bergabung dengan adik beliau Hashim untuk buat bisnes. Diorang beli sebuah syarikat yang bernama Kiani Kertas, syarikat yang menghasilkan pak fiber yang digunakan untuk menghasilkan kertas. Lepas dah beli tu, beliau tukar nama syarikat daripada Kiani Kertas kepada Kertas Nusantara. Start daripada ni, bisnes beliau makin berkembang dan sekarang ni, beliau dah ada 27 bisnes dekat dalam dan luar Indonesia termasuk Nusantara Energy, Tidak Kerinci Agung dan Jalan Diri Nusantara. Kalau korang nak tahu, Prabowo ni pernah jadi calon presiden paling kaya masa pilihan raya presiden tahun 2009. Bila dah sebut jadi calon presiden ni, kita masuk pada kejaya politik beliau pula. Kerjaya politik Prabowo start bila beliau mencalonkan diri beliau sebagai bakal calon presiden Indonesia untuk Pilpres 2004. Masa konvensi calon presiden, parti golongan karya bahasa mudahnya parti golkar ni nak pilih siapa yang nak jadi wakil diorang untuk pilpres 2004 jadi Prabowo ni masuklah untuk bertanding kalau menang baru boleh jadi calon presiden yang orang undi tu Walau bagaimanapun beliau tewas kepada Jenderal Wiranto pada 6 Februari 2008 beliau dapat kerjasama daripada beberapa orang yang rapat dengan beliau untuk tubuhkan parti politik baru iaitu Parti Gerakan Indonesia Raya Gerindra dalam parti baru ni Prabowo pegang jawatan sebagai ketua dewan pembina dewan pimpinan pusat. Pada 9 Mei 2008, Parti Gerindra bagi tahu yang diorang nak calonkan Prabowo sebagai calon presiden dalam pemilihan umum Indonesia 2009, pemilu. Korang jangan pening pula antara pemilu dengan pilpres. Apa yang aku faham lah kan, pemilu ni proses pilihan raya untuk pilih wakil rakyat, wakil daerah, presiden dengan timbalan presiden. Kira sama macam kita lah, PRU, pilihan raya umum. Pilpres ni pula, nama jenis pilihan raya yang khusus untuk pilih presiden. Kira pilpres ni salah satu jenis pilihan raya di bawah pemilu. Faham tak? Lah? Kalau kau tak faham buat-buat faham je lah dan andai kata salah jangan marah-marah pula kalau ada yang menonton video ni yang lebih faham boleh le betulkan aku dekat ruangan komen eh ok sambung balik pasal 9 Mei tadi tu di mana parti Gerindra nak calonkan Prabowo jadi calon presiden tapi lepas proses negotiation Prabowo akan bertanding sebagai calon naik presiden dan digandingkan dengan Megawati Soekarno Putri sebagai calon presiden jadi Prabowo dengan Megawati pun sign perjanjian batu tulis yang menyatakan beberapa perkara iaitu pertama parti demokrasi Indonesia Perjuangan PDIP dan Parti Gerindra akan mencalonkan Megawati sebagai calon presiden dan Prabowo sebagai calon naik presiden dalam pemilu 2009 Kedua, kalau dua-dua menang pilihan raya Prabowo dibenarkan handle segala rancangan dan hal yang berkaitan dengan ekonomi Indonesia Yang ketiga, Prabowo berhak untuk tentukan siapa yang akan jadi Menteri Kehutanan Menteri Pertanian, Menteri Kewangan Menteri Perindustrian, Menteri Tenaga Kerja Menteri Hukum dan Menteri Pertahanan Yang keempat, kerajaan yang dibentuk akan menyokong segala rancangan kerajaan Kenyataan PDIP dan 8 rancangan kemakmuran rakyat dari Parti Gerindra. Yang kelima, dana dan segala kos pemilu 2009 akan ditanggung bersama oleh kedua-dua parti. Yang terakhir sekali, yang keenam, Megawati akan sokong pencalonan Prabowo sebagai calon presiden masa pemilu 2014. Masa Pilpres 2009 ni lah yang aku cakap tadi, Prabowo jadi calon presiden paling kaya di mana beliau ada aset yang bernilai 95 juta US dollar. Percubaan pertama diorang dalam pilihan raya sangat memberansangkan di mana Gerindra dapat 4 juta 646 ribu 406 undian masa pemilihan umum legislatif Indonesia pada tahun 2009. Jadi Parti Gerindra dapat letakkan 26 orang wakil diorang dekat Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia. Sayangnya gabungan Megawati dan Prabowo tewas kepada gabungan Susilo Bambang Yudhoyono dan Profesor Budiono. Untuk pemilu 2014 Parti Gerindra sekali lagi mencalonkan Prabowo sebagai calon presiden Indonesia. Prabowo juga bergabung dengan Hatta Rajasa sebagai calon naik presiden. Sayangnya gabungan ini tewas tewas lagi kepada gabungan Joko Widodo dan Yusof Kalla. Untuk pemilu legislatif Indonesia pun, diorang just dapat tempat ketiga dengan undian sebanyak 11.58%. Prabowo bertanding lagi sebagai calon presiden untuk pemilu 2019 bersama dengan Dr. Sandiaga Salahuddin Uno. Namun, tewas sekali lagi pada Joko Widodo dan Ma'ruf Amin. Pada 23 Oktober 2019, Prabowo dilantik jadi Menteri Pertahanan ke-26 dalam Kabinet Indonesia Maju di bawah pimpinan Presiden Jokowi untuk tempoh 2019 sampai 2024. Untuk pemilu 2024, Prabowo datang lagi dengan kempen beliau sebagai calon Presiden Indonesia dan berganding dengan Gibran Rakabuming Raka, anak sulung Jokowi sebagai naib Presiden. Pada bulan November 2023 sebelum pemilu 2024, Prabowo pernah bagi ucapan di mana selama ni Indonesia dah banyak nau ke arah negara barat. Sekarang ni dah tiba masanya untuk kita belajar dengan negara timur macam China, India, Jepun dan Korea Selatan. Akhirnya Prabowo dengan Gibran menang dalam pemilu 2024 dengan nya majoriti 58% undian. Walau bagaimanapun keputusan pilihan raya tersebut telah dicabar oleh dua calon presiden yang tewas iaitu Anis Baswedan dan Ganjar Pranowo. Diorang cakap adanya unsur penipuan dalam undian sifat pilih kasih dan sokongan dari pemerintah semasa iaitu presiden Jokowi sebab pasangan Prabowo adalah anak sulung Jokowi. Kiranya diorang tuduh presiden Jokowi ni tak neutral lah dalam pilihan raya. Walau bagaimanapun mahkamah perlembagaan memutuskan untuk menolak cabaran diorang sebab diorang tak dapat nak kemukakan bukti yang kukuh dan saksi yang boleh dipercayai Lepas mahkamah perlembagaan buat keputusan Komisi Pemilihan Umum atau dalam Malaysia kita sebut Suruhanjaya Pilihan Raya terus umumkan Prabowo sebagai Presiden Indonesia secara rasmi Jokowi juga akan mulakan proses peralihan kepimpinan beliau kepada Prabowo sampai tamat penggal kedua pemerintahan Jokowi pada Oktober 2024 nanti. Nak memerintah Indonesia yang ada 280 juta rakyat ni bukanlah satu benda senang Indonesia juga berada dalam kedudukan negara ekonomi terbesar dekat Asia Tenggara. Jadi, banyak cabaran yang beliau dengan Gibran kena hadap demi masa depan Indonesia. Salah satunya, beliau kena handle hutang negara yang dah nak cecah 10 trilion rupiah bersamaan 2.8 trilion ringgit Malaysia. Prabowo juga pernah berjanji untuk settlekan masalah kemiskinan dan kelaparan dekat Indonesia. Seterusnya, beliau kena ketengahkan teknologi hijau, memastikan pertumbuhan ekonomi meningkat 6 ke 7% dan pastikan negara bersiap sedia menuju Indonesia Emas 2045. Pakar ekonomi dan bekas Menteri Kewangan Indonesia Muhammad Khatib Basri mengatakan siapapun yang dipilih jadi presiden wajib untuk usahakan pertumbuhan ekonomi sebanyak 6 ke 7 peratus kalau tak Indonesia tak dapat capai matlamat dia orang sebagai negara berpendapatan tinggi jadi presiden Indonesia kena tingkatkan pelaburan terhadap produk dan penghasilan dari Indonesia pertumbuhan ekonomi Indonesia sekarang ni dah berada pada tahap 5 peratus dan dalam keadaan baik cuma situasi ni belum cukup lagi untuk melonjakkan kedudukan pendapatan Indonesia jadi begitu dah serba sedikit maklumat yang aku dapat cari berkenaan Presiden Indonesia yang ke-8 iaitu General Prabowo Subianto. Cak! Eh cik, tak payah lah nak acah terkejut tau. Biasalah ada iklan dalam video. Korang tengah cari fotografer? Tengah cari videografer? Ni aku nak bagi tahu. Gigi Emas Media ada menyediakan servis fotografi dan videografi untuk majlis perkahwinan korang. Eh kejap, bukan untuk majlis perkahwinan je. Majlis akikah, Gambau kungfu, birthday party, majlis makan malam atau segala jenis majlis yang korang nak rakamkan dalam bentuk gambar atau video, kita orang boleh settlekan. Nak pakai drone pun ada. Kita bertapak dekat negeri Melaka tapi jangan risau kita cover seluruh semenanjung Malaysia. Kalau sanggup bayau Sabah Sarawak pun kita boleh sampai. Tak ada hal. Kalau nak buat tempahan atau ada sebarang pertanyaan, korang boleh tekan link yang aku letakkan dekat ruangan description ataupun pin komen. Dekat link tu juga korang boleh tengok portfolio hasil kerja kita orang. Aku nasihatkan korang buat tempahan secepat mungkin sebelum tarikh yang korang nak tu dah fully book. Okey, dah lah tu aku malas nak kacau korang lama-lama. Korang pergi lah sambung layan video dulu. Aku nak sambung kira berapa banyak daun ada kat sini kejap. Satu, dua, tiga, empat, lima. Anyway, baru-baru ni kan Indonesia ada bergolak sikit sebab Parlimen Indonesia nak ubah suai undang-undang pilihan raya dia orang. So, aku cerita sikit lah eh daripada apa yang aku baca dan faham dekat artikel-artikel Indonesia. Dia macam ni tau. Untuk pengetahuan korang, sebelum ni, umur minimum calon presiden dengan naik presiden ialah 40 tahun. Tapi, bila Abang Ipau Jokowi, Anwar Usman yang juga ketua hakim mahkamah perlembagaan masuk campur, terus had umur tu diubah jadi 30 tahun. Itu yang anak sulung Jokowi, Gibran dapat bertanding sebab umur dia baru 36 tahun. Tapi, tapi lepas tu Anwar Usman terus kena pecat dari jawatan Ketua Hakim Mahkamah Perlembagaan. Sekarang ni anak bongsu Jokowi Kaisang Pangarep pula nak bertanding untuk pilihan raya daerah. Jadi ada permohonan pada Mahkamah Perlembagaan untuk ubah lagi had umur minimum untuk masuk bertanding sebab Kaisang ni baru 29 tahun. Tapi Mahkamah Perlembagaan tolak dan kekalkan had umur minimum iaitu 30 tahun. Disebabkan keputusan mahkamah ni Presiden Jokowi dengan Prabowo Subianto plan nak batalkan keputusan mahkamah melalui Dewan Perwakilan Rakyat jadi DPR pun rangka satu pindaan rang undang-undang pilihan raya daerah RUU Pilkada kalau undang-undang ni lulus keputusan mahkamah tu terus terbatal dan anak bongsu Jokowi layak untuk bertanding selain tu undang-undang tu juga akan membenahkan Jokowi dengan sekutu Prabowo bertanding untuk pilihan raya Jawa Tengah dan Jakarta tanpa sebarang cabaran dari pembangkang sebab tu lah ramai rakyat Indonesia jadi marah dan protes dekat parlimen ni orang diorang nampak yang DPR ni macam nak menentang demokrasi sebab diorang just boleh undi calon tertentu tu je. Sedangkan sepatutnya ikut suka hati dia orang lah nak undi siapa pun undikan rahsia. Yang buatkan diorang ni jadi lagi menyigap diorang ni semua tengah berhempas pulas nak memperjuangkan hak demokrasi dia orang Anak bongsu Jokowi ni dengan bini dia boleh pergi bercuti dekat US eh. Diorang juga dikatakan menggunakan pesawat kerajaan untuk pergi berjalan. Tapi ini hari 26 Ogos 2024 laporan berita harian menjelaskan yang Dewan Perwakilan Rakyat akan patuh dengan keputusan mahkamah perlembagaan berkenaan isu pilihan raya daerah 2024 Pindaan rang undang-undang pilkada telah dibatalkan dan tak boleh dilaksanakan. Maka Kaisang Pangarep tak layak bertanding untuk jawatan gubernur Jawa Tengah. Lepas dah dengar keputusan baru ni, penunjuk perasaan pun tak bersurai dari kawasan parlimen. Tapi pasukan keselamatan akan terus pantau dan menghalang sebarang perhimpunan awam yang boleh mencetuskan balik rusuhan dekat Indonesia. Begitulah serba sedikit berkenaan pergolakan yang berlaku dekat Indonesia baru-baru ni. So macam biasalah kalau korang ada sebarang pandangan, pendapat, nak tambah atau nak betulkan fakta aku lagi-lagi penonton warga Indonesia korang dipersilakan tulis dekat ruangan komen Gua mungkin lebih faham jadi boleh letak tambah-tambah sikit fakta supaya kita orang lebih faham tentang isu yang berlaku dekat sana kalau korang suka dengan video ni dan sudi nak bagi hadiah korang boleh tekan button super thanks aku nak minta maaf andai kata aku ada terkasau bahasa tersalah fakta ataupun penyampaian aku ni buatkan korang susah nak faham cerita ni terima kasih banyak sebab korang sudi meluangkan masa korang untuk dengar cerita aku ni semoga kita semua dipanjangkan umur untuk berjumpa lagi dalam video yang seterusnya Assalamualaikum Assalamualaikum dan salam Melaka bersejarah